Bekas Ketua Polis Negara Tun Muhammad Hanif Omar meninggal dunia akibat sakit buah pinggang pada 2:15 pagi tadi. Anak Allahyarham Abdul Rahmat Omar mengesahkan pemergian bapanya pada usia 85 tahun itu di kediamannya di Shah Alam, Selangor. Abdul Rahmat berkata pengurusan jenazah dilakukan di Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13 Shah Alam, Selangor. Jenazah Allahyarham akan dikebumikan selepas zuhur. Tun Muhammad Hanif Omar merupakan Ketua Polis Negara yang keempat dan juga Ketua Polis Negara paling lama berkhidmat iaitu selama 20 tahun. Beliau dilantik sebagai Ketua Polis Negara pada Jun 1974 pada usia 35 tahun.